Jom gemuruhkan Gegaria Fest dengan konsep Gegaria Kita Okey di Sungai Petani Kedah bersama Belle Yi Tian, Orkes Ehi Zadin, Blake of Happiness, Stacy, Hakim and the Magistrate, Faizal Tahir, Kukiran Mazdo, Bang Face, Hujan. Jom semua Aman Jaya Mall Sungai Petani Kedah 15 April. Konsert bermula 5 petang. Ikuti @gogegaria untuk info lanjut. Gegaria Fest!